العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan baca hadis yang berkaitan dengan bab meninggalkan perkara sia-sia. An-Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutba'ul mu'min 'ala al-khilal kulliha illa al-khiyanah wal kadhib. Ahmad. Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang mukmin itu dilahirkan berserta segala tabiat-tabiat, yakni sama ada yang baik ataupun yang buruk, kecuali tabiat berbohong dan khianat. Musnad Ahmad. Diulangi, Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang mukmin itu dilahirkan berserta segala tabiat-tabiat, yakni sama ada yang baik ataupun yang buruk, kecuali tabiat berbohong dan khianat. Hadis Musnad Ahmad. Hadis seterusnya, An Safwan bin Sulaim rahimallahu taala annahu qala qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayakunul mu'minu jabbanan, qala na'am. Qil ayakunul mu'minu bakhilan, qala na'am. Faqila lah ayakunul mu'minu kadzaban, qala la. Rahimah Malik. Sayyidina Safwan bin Sulaim rahimahullah taala berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, apakah mungkin orang mukmin itu penakut? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Ditanya lagi, apakah mungkin orang mukmin kedekut? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Ditanya lagi, apakah mungkin orang mukmin berdusta? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak mungkin. Muwatta Imam Malik. Diulangi, Sayyidina Safwan bin Sulaim rahimallahu taala berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, apakah mungkin orang mukmin penakut? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Ditanya lagi, apakah mungkin orang mukmin kedekut? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Ditanya lagi, apakah mungkin orang mukmin berdusta? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak mungkin. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, taqabbalu li sittan ataqabbal lakum bil jannah, qalu ma hiya, qala idza haddatha ahadukum fala yakdhib, wa idza wa'ada fala yukhlif, wa idza tumina fala yakhun, وغضوا أبصاركم وكفوا أيديكم واحفظوا فروجكم. رواه أبو يعلى. سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah jaminan kepadaku terhadap enam perkara, maka aku akan jaminkan untuk kamu syurga. Para sahabat radhiyallahu anhum berkata, apakah enam perkara itu ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, apabila sesiapa daripada kamu bercakap, janganlah dia berdusta. Apabila dia berjanji, janganlah dia mungkiri. Apabila dia diamanahkan, janganlah dia khianat. Dan hendaklah kamu merendahkan pandangan kamu supaya tidak melihat perkara-perkara yang dilarang. Kawallah tangan-tangan kamu, yakni daripada memukul dan perbuatan lain tanpa hak. Dan peliharalah kemaluan-kemaluan kamu daripada perkara yang dilarang. Hadis Abu Ya'la. Diulangi, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan
Dan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah jaminan kepadaku terhadap 6 perkara, maka aku akan jaminkan untuk kamu syurga. Para sahabat radhiyallahu anhum berkata, apakah 6 perkara itu ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, apabila sesiapa daripada kamu bercakap, janganlah dia berdosa. Apabila dia berjanji, janganlah dia mungkiri. Apabila dia diamanahkan, janganlah dia khianat. Dan hendaklah kamu merendahkan pandangan kamu supaya tidak melihat perkara-perkara yang dilarang. Kawallah tangan-tangan kamu, yakni daripada memukul dan perbuatan lain tanpa hak. Dan peliharalah kemaluan-kemaluan kamu daripada perkara yang dilarang. Hadis Abu Ya'la, Majmu'uz Zawaid. Jadi insyaAllah pengantaran dapat kita amalkan dan sampaikan. Semoga dalam bulan Ramadan ini kita dapat manfaatnya sebaik-baiknya insyaAllah. Jadi kita tutup mata kita dengan tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bis sabr.